Sekarang kita lanjut pelajarannya. C kan tak cuy. B. Ya. 2B. Oke. Kita coba bareng-bareng. Ya. Kemarin dari sini. 1. Maju kaki kiri. 2. Geser. 3. Kaki. Tangan kanan, kaki kanan maju bareng. Kendali dari kaki kanan. Hop, maju. Angkat. Ini sedagu. Ini di bawah perut. Turun. Ya. Pukul palu. Lagi. Dari sini. 1. Maju kaki kiri. 2. Geser. 3. Maju tangan. Kaki. 4. Angkat. Tangan. Kepala. Angkat kaki. 5. Turun. Lagi. 1. Kaki kiri maju. 2. Geser. 3. Kaki kanan. Tangan kanan maju. 4. Angkat. Ini di bawah. 5. Turun. Ya, lagi. 1. Kaki maju. 2. Geser. 3. Kaki kanan, tangan kanan maju. 4. Angkat. Kepala. Angkat kaki. 5. Turun. Oke. Sekarang dari samping. 1. Kaki kiri maju. 2. Geser. 3. Maju kaki kanan, tangan kanan. Angkat. 4. 5. Turun. Satu. Kaki kiri maju. 2. Geser. 3. Maju tangan kanan, kaki kanan. 4. Angkat. 5. Turun. Pukul. Ya. Sisi sini. 1. Maju. 2. 3. Maju kaki kanan. 4. Angkat. 5. Turun. 1. Maju kaki kiri. 2. Geser. 3. Maju kaki kanan, tangan kanan. 4. Angkat. Kepala. 5. Jatuh. Oke, dari belakang. 1. Kiri, 2, geser, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, sekali lagi, 1, 2, 3, 4, 5, oke. Itu jurus kedua. 2A, 2B. Ya, cingkan tau cuy. Sesi 2. Sampai ketemu di jurus ketiga di video berikutnya. Oke, selamat berlatih.